Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri. Wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yang dihormati tuan-tuan dan puan-puan, ibu bapa dan juga anak-anak yang dikasihi sekalian. Alhamdulillah, pertamanya kita panjatkan kesyukuran kerana kita dapat berjumpa walaupun secara maya, ya, untuk berkenalan dan saya selaku pengetua SMK Perbesar mengalu-alukan dan mengucapkan selamat kembali ke sekolah dan selamat menjadi warga SMK Paya Besar. Jadi anak-anak yang dikasihi sekalian, ayahanda ucapkan syabas dan tahniah kerana telah pun melepasi ataupun telah pun menamatkan persekolahan peringkat rendah dan sudah tiba masanya sekarang ni beralih ke persekolahan peringkat menengah rendah, iaitu tingkatan 1 hingga tingkatan 3, dan insya-Allah akan terus ke peringkat menengah atas, tingkatan 4 dan tingkatan 5, dan seterusnya melanjutkan pelajaran ke universiti nanti. SMK Paya Besar merupakan salah sebuah sekolah menengah di daerah Kuantan yang mempunyai murid yang ramai. Dan setakat hari ini seramai 886 murid telah pun mendaftarkan diri dengan bilangan guru seramai 79 orang, dan keseluruhan kelas yang ada adalah sebanyak 39 buah kelas. Selain daripada murid-murid arus perdana, di sekolah ini juga mempunyai seramai 53 orang murid yang berkeperluan khas ataupun pendidikan khas. Jadi sebagai murid yang baru di SMK Paya Besar, ayahanda percaya anda sekalian sudah tidak sabar-sabar lagi untuk datang ke sekolah secara bersemuka pada 4 April nanti. Dan ayahanda yakin anda akan berjumpa dengan rakan-rakan yang lama di sekolah yang sama ataupun rakan-rakan yang baru di sekolah daripada sekolah-sekolah yang berlainan nanti. Jadi jangan lupa pada 4 April nanti kita akan berjumpa lagi di sekolah. Dan selamat kembali ke sekolah. Sekian. Wabillah taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama insan itu harapan suci, cita menggunung tinggi, insan yang terpuji. Kecemerlangan pendidikan, berilmu, beramal, berbakti, rukun negara kita, kemuncak cita jaya, berkemadi angkasa raya. Tiga warna bersatu, biru teguh berpadu, merah ke arah maju dan jaya, kuning tak setia. Kecemerlangan kemajuan, berilmu, beramal, berbakti, penuh azam dan cita, bersemangat yang wajar, pendidikan sempurna, pendidikan sempurna.